Hei Deja, Deja buat apa ni? Kenapa ada banyak kertas yang dikoyak-koyak ni? Deja stres lah Kak Tia. Semua yang Deja lukis semua tak menjadi. Tarik hantar projek ni seminggu lagi. Deja rasa macam nak tarik diri je. Deja tak nak masuk pertandingan tu. Biarlah sekolah kami tak hantar wakil pun. Tenang. Cerita pada Kak Tia apa masalah sebenarnya ni ni ha Dija kena masuk pertandingan melukis kulit buku cerita dah banyak kali dia lukis semuanya asyik salah aje tengah-tengah lukis rasa macam salah rasa macam tak yakin rasa macam silap aje hari tu dah buat hmm. Cikgu pula kata apa yang Dija buat tu bukannya ilustrasi. Cikgu kata uh, hasil Dija tu lebih kepada poster. Penatlah macam ni kak. Hai, stres hmm. Dija. Oh, kulit buku cerita. Baiklah, apa temanya? Adiwira, superhero hmm. Malaysia. Apa guna Dija? Ada kakak yang juga cikgu PSV ni. Mm hmm. Okey, jom ke bilik Kak Tia. Ha, biar Kak Tia cerita dengan lebih lanjut tentang ilustrasi ni. Okey, jom. Jom. Ingat lagi tak masa Dija ada di tingkatan 2 dan 3? Dija kan ada belajar tajuk seni grafik. Logo dan simbol di tingkatan 2. Manakala tipografi pula di tingkatan 3. Hmm. Ya. Yeah. Ada. Ha, Dija ingat, kenapa ya Kak Tia? Ha, semua ni tajuk yang perlu dipelajari untuk bidang komunikasi visual. Sekarang oh. di tingkat empat pun masih ada lagi bidang yang sama, iaitu bidang komunikasi visual. Tapi lebih menjurus kepada tajuk ilustrasi. Dija sedar tak? Kebanyakan kita ni, khususnya murid, mm -hmm. sering terdedah dengan karya-karya ilustrasi sama ada melalui bahan bacaan seperti buku teks, buku cerita, buku cerita kanak-kanak dan komik. Ilustrasi mampu mengolah informasi yang ingin disampaikan agar lebih jelas. Contohnya, menjadikan um, fantasi seakan-akan alam realiti mm. serta menghidupkan watak cerita melalui karakter yang menarik. Situasi mm. ini sama dengan tugas yang Dijah kena buat tu mencipta karakter Adiwira. Hmm. Jadi untuk menghasilkan ilustrasi yang baik, aspek kemahiran asas seperti melukis, komposisi, penceritaan, imajinasi dan kreativiti mesti menjadi elemen utama dalam menghasilkan karya ilustrasi yang kreatif. Oh, begitu rupanya ilustrasi berperanan menyampaikan mesej uh, selain hmm. idea dan hmm. pemikiran, hmm. betul tak Kak Tia? Ya, Dija. Tambahan lagi, ilustrasi bukan sahaja boleh dihasilkan secara manual, hmm. malah boleh juga secara digital sepenuhnya atau gabungan manual dan digital dengan menggunakan aplikasi dan perisian komputer. Bolehkah kalau Dija katakan yang ilustrasi ini juga merupakan Suatu proses menghasilkan suatu imej Bagi tujuan dekorasi, interpretasi, komunikasi secara visual kepada teks Serta proses idea dan konsep Ya, tentu boleh Memang tepat oleh itu, ilustrasi bukan saja merujuk kepada karya akhir yang dipersembahkan, tapi juga lakaran visual yang dihasilkan melalui proses penjanaan idea bergambar. Ilustrasi boleh dihasilkan dalam pelbagai media, medium dan teknik selagi karya ini merujuk menunjukkan representasi visual kepada sesuatu yang ingin digambarkan. Okey. Untuk pengetahuan Dija, uh -huh. karakter ilustrasi amnya turut dikaitkan dengan seni komersial Kerana uh -huh. ilustrator dibayar oleh pelanggan bagi uh -huh. menghasilkan karya visual Dan mencari penyelesaian kepada isu yang berkaitan dengan komunikasi visual Faham? Ya, faham Kak dia? Ya. Baik, apabila dikatakan bahawa karya ilustrasi mampu menunjukkan representasi visual kepada sesuatu yang ingin digambarkan, maksudnya ialah ilustrasi ini terdiri daripada berbagai jenis. Contoh jenis ilustrasi yang biasa dihasilkan ialah Ilustrasi industri dan teknikal, ilustrasi sains dan perubatan, ilustrasi dekoratif, Ilustrasi imajinasi, hmm. ilustrasi ekspresi, Wah. ilustrasi pengiklanan, ilustrasi fashion, ilustrasi penerbitan ataupun editorial, hmm. ilustrasi flora dan fauna, hmm. ilustrasi komik dan animasi. Wah banyak rupanya. Selama hari ini dijajakan ada satu jenis je. Rupa-rupanya ada macam-macam jenis. Sudah tentu, Dija. Mari Kak Tia terangkan satu demi satu jenis ilustrasi. Okey, teruskan Kak Tia. Dija tak sabar ni. Baik. Pertama, ilustrasi industri dan teknikal. Ilustrasi ini digunakan untuk mengkaji dan menghasilkan reka bentuk hasil ciptaan industri. Lakaran teknikal lukisan mekanikal dan reka bentuk berkomputer merupakan bahagian penting dalam ilustrasi teknikal. Ilustrasi ini juga dapat mempromosi dan memberikan maklumat produk dengan lebih terperinci. Kedua, ilustrasi sains dan perubatan. Ilustrasi ini digunakan dalam kajian anatomi tubuh manusia dan sains perubatan dengan meluas membantu memudahkan kefahaman dan kerjasama dalam bidang perubatan serta bidang lain yang berkaitan biasanya menggambarkan organ-organ dalaman badan dengan lebih terperinci Ketiga, ilustrasi dekoratif. Ilustrasi ini berfungsi menghiasi objek dengan suatu reka bentuk yang disederhanakan atau dilebih-lebihkan dengan gaya tertentu. Semasa menghasilkan ilustrasi dekoratif, ilustrator biasanya akan mengaplikasikan ciri khas objek. Contohnya, bentuk kelopak bunga dan daun yang digayakan serta dihasilkan secara berulang-ulang. Seterusnya, yang keempat, ilustrasi imajinasi. Ilustrasi ini dikenali juga sebagai ilustrasi khayalan. Ilustrasi ini dihasilkan daripada pengolahan daya cipta secara imajinatif iaitu khayalan sering digunakan dalam ilustrasi cerita, novel dan komik. Yang kelima pula ialah jenis ilustrasi ekspresi. Ekspresi bererti pengungkapan atau proses memperlihatkan atau menyatakan maksud, perasaan dan sebagainya. Ilustrasi ekspresi juga bererti air muka pada wajah yang memperlihatkan perasaan seseorang Pernahkah dija dengan istilah kawaii? Mm, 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 mm. Kawaii ialah satu konsep yang diperkenalkan dalam budaya Jepun merujuk kepada penghasilan Sesuatu karya bersifat comel dan menawan. Jenis keenam, ilustrasi penerbitan. Ilustrasi penerbitan digunakan pada kulit buku, buku cerita kanak-kanak, risalah, surat khabar, kulit novel, kartun dan ilustrasi cerpen. Ilustrasi ini dapat menyampaikan maklumat dan juga menggambarkan tentang penceritaan bahan tersebut. Ini ilustrasi yang Dija kena buat tu bukan? Hmm, jenis ni betul ke Kak Tia? Ya, tepat sekali. Dija oh. perlu buat ilustrasi jenis kulit buku. Oh. Untuk kulit buku atau lebih dikenali sebagai cover. Juga ada tema yang ditentukan. Jadi dalam tugasan Dija menghasilkan kulit buku cerita bertemakan Adiwira. Sudah ada idea ke? Belum lagi lah Kak Tia. Tak ada idea lagi. Tak apa. Semua itu mungkin disebabkan Dija tak faham dan tidak tahu teknik yang memudahkan proses kerja hmm. dalam bidang ilustrasi ini. Nanti Kak Tia terangkan, pasti selepas ini bijak akan lebih faham dan jelas. Oh. Mari kita lihat pula jenis ilustrasi nombor tujuh. Okey, Kak Tia. Tahu tak bijak, negara kita juga mempunyai beberapa ilustrator yang hebat. Ilustrator veteran yang terkenal di negara kita antaranya Jaafar Taib, oh. Katun Islat dan Yusuf Gajah. Manakala ilustrator kontemporari yang turut meningkat naik seperti Muhammad Khairul Azman, mm -hmm. Emila Yusof dan No Azhar Ishak. Mereka merupakan ilustrator buku cerita kanak-kanak tanah air yang amat disegani mm -hmm. dan boleh kita jadikan sumber rujukan dalam penghasilan ilustrasi berkaitan. Wah, Kak Tia, ceritalah tentang tokoh-tokoh yang hebat tu. Ah, uh, teruja rasanya dijana nak mengenali mereka. Boleh. Tapi Kak Tia akan terangkan kemudian. Sabar dahulu. Banyak lagi proses ilustrasi yang Dija kena faham. Baik Kak Tia. Jenis ketujuh pula ialah ilustrasi fashion. Ilustrasi fashion memaparkan rekaan pakaian dan mempamerkan gaya rekaan pereka fashion. Ilustrasi ini menunjukkan ketelitian pereka terhadap rekaannya. Seterusnya, yang ke-8 ialah ilustrasi komik dan animasi. Ilustrasi dan animasi komik dikaitkan dengan penceritaan berbentuk ilustrasi ilustrasi juga menggunakan satu atau lebih panel yang dihasilkan secara berturutan ataupun sequential art. Komik dan animasi dikaitkan dengan sesuatu cerita yang lucu, novel grafik dan ada kalanya adiwira. Terdapat banyak karya animasi dan filem yang diadaptasi daripada komik atau sebaliknya. Oh, macam komik Superman, uh, Spiderman, Batman, kan? Kak tia kan? Betul. Tetapi itu semua karya terkenal dari Barat. Di Malaysia juga tidak kurang hebatnya. Antaranya komik Anak-Anak Sidik, mm -hmm. Boboiboy, Kampung mm. Boy. Kebanyakannya telah diadaptasi ke animasi. Mm. Malah ada juga yang dari animasi ke komik. Di antaranya, hmm. pernah mendapat kutipan tayangan mencecah box office Dija. Oh. Contohnya, Upin Ipin. Upin hmm. Ipin siamang tunggal. Boboiboy, Bobo, Ejen Ali. Hebat, kan? Hmm. Sesuatu yang kita boleh banggakan terhadap hasil usaha anak tempatan. Ya, yeah, betul. Dija setuju. Seterusnya, ilustrasi kesembilan iaitu ilustrasi pengiklanan. Ilustrasi pengiklanan ini juga dikenali sebagai ilustrasi produk. Digunakan untuk mempromosikan produk dan ilustrasi ini digunakan untuk menunjulkan karakter produk dan mampu menimbulkan kesan emosi kepada pengguna. Terdapat pada majalah, poster, surat khabar, risalah dan televisyen. Akhir sekali ialah ilustrasi flora dan fauna atau alam. Ilustrasi ini menggambarkan alam sebenar secara lukisan catan yang merujuk kepada alam semula jadi seperti tumbuhan dan haiwan. Ilustrasi alam turut memaparkan gambaran alam fantasi. Ramai pelukis yang berminat dalam menghasilkan ilustrasi flora dan fauna ini. Wah, menarik sungguh idea yang diperlihatkan untuk setiap ilustrasi tu. Hebat! Kalaulah Dija pun mampu menghasilkan ilustrasi macam ni, Oh, alangkah seronoknya. Tentulah boleh Dija. Semua bergantung kepada kesungguhan dan kerajinan, dibantu pula dengan media, medium serta teknik yang bersesuaian yang berkaitan. Pasti hasil karya disukai ramai menjadi tumpuan dan pilihan. Media, medium dan teknik. Macam mana tu? Pula merupakan bahan dan alatan yang digunakan dalam penghasilan karya ilustrasi Contoh medium yang sering digunakan ialah dakwat dan cat air gouache dan akrilik pensel dan pensel warna pen dan marker pen peranti digital dan perisian CGI atau computer generated imagery garisan selari atau hatching menggunakan marker pen, potongan kayu dan gurisan besi, tampal dan kolaj kertas, airbrush. Contoh teknik moden, digital vector, digital photomontage, digital model 3 D. Mereka terlibat secara langsung dalam bidang ilustrasi, digelar sebagai seorang ilustrator. Ilustrator. Ya, mereka ni bertanggungjawab menghasilkan ilustrasi. Mereka mm. perlu memahami mesej atau jalan cerita yang mm. ingin disampaikan kepada penonton, iaitu mm. audiens. Oh. Ilustrator juga perlu menguasai medium dan teknik dalam penghasilan ilustrasi bagi memastikan hasil karya mereka lebih menarik, cantik. Dija mesti mengenali Leonardo da Vinci, bukan? Ya, siapa yang tak kenal tokoh yang paling hebat dengan karya Mona Lisa itu? Hmm, sudah tentu Dija kenal. Kenapa Kak dia? Ha. Seperti yang kita semua sedia maklum, Leonardo Da Vinci ialah seorang artis dan ilmuwan yang terkenal pada zaman Renaissance mm. pada abad ke-14 di Eropah. Walaupun karya-karya seninya tidak banyak seperti tokoh pelukis barat yang lain, mm. namun beliau banyak menggunakan kemahiran melukisnya dengan menghasilkan pelbagai ilustrasi bagi merekod kajian dan proses penjanaan idea yang dilakukannya. Contohnya, ilustrasi perubatan, oh. mengkaji anatomi, ilustrasi industri dan teknikal, ilustrasi instrumen muzik, ilustrasi arkitek dan juga botani. Meskipun telah lebih 500 tahun, ketiadaannya Tokoh polymat ini telah meninggalkan kita hasil karya dan rujukan yang hebat untuk dipelajari. Wah, hmm. seorang figura yang memang hebat. Sangat memberi inspirasi pada semua. Tepat, inspirasi itu yang memberikan kita idea hmm. untuk menghasilkan karya yang hebat. Malah untuk mendapatkan hasil ilustrasi yang hebat hmm. atau baik sudah pasti ada beberapa proses yang perlu dilalui. Proses ini dipanggil penjanaan idea bergambar. Hmm. Itu karya ilustrasi memerlukan proses penjanaan idea agar dapat diolah, diuji nilai dan ditambah baik sebelum sampai kepada karya akhir. Proses ini dapat membantu ilustrator menguji beberapa konsep secara kasar dengan cepat serta mengurangkan risiko karya tersebut ditolak atau tidak mencapai objektif yang diinginkan. Proses ini boleh mengurangkan kos produksi sekiranya dijalankan dengan baik. Terdapat tiga fasa bagi proses penjanaan idea bergambar iaitu thumbnail, rough dan komprehensif. Umumnya, ketiga-tiga fasa ini membantu ilustrator merancang dalam proses lakaran akhir bagi menentukan kualiti garisan atau stroke, warna, komposisi, penegasan latar belakang dan teks sekiranya diperlukan. Proses penjanaan idea. Fasa penjanaan idea bergambar ini juga membantu ilustrator untuk mendapatkan maklum balas daripada pelanggan dan melakukan penambahbaikan sebelum karya akhir dihasilkan. Mari kita tengok proses bagi setiap fasa berikut. Thumbnail. Fasa ini merupakan eksplorasi awal penjanaan idea bergambar dalam saiz yang kecil dan banyak. Proses ini menekankan penggunaan teknik lakaran pensel atau pen secara ringkas dan pantas. rough fasa kedua ini ialah pemilihan bagi satu atau beberapa lakaran daripada fasa thumbnail. Lakaran yang dihasilkan dalam fasa ini lebih jelas menunjukkan bentuk dan rupa kepada idea yang ingin disampaikan. komprehensif. Fasa ini ialah proses terakhir dalam proses penjanaan idea bergambar yang lengkap. Proses ini menunjukkan idea yang ingin disampaikan dan teknik ilustrasi yang digunakan. ilustrasi bermaksud penghasilan sesuatu imej bagi tujuan dekorasi, interpretasi, komunikasi secara visual kepada teks serta proses idea dan konsep. Industri dan teknikal, pengiklanan, fashion, sains dan perubatan, dekoratif, penerbitan, imajinasi, ekspresi, flora dan fauna, komik dan animasi. Media, teknik dan proses amat ditekankan dalam penghasilan ilustrasi sama ada secara manual atau digital. Penjanaan idea bergambar melibatkan proses, thumbnail, rough, komprehensif. Sekarang, Dija jelas dengan apa yang dikatakan sebagai ilustrasi ini. Tak sabar rasanya Dijah hendak mempraktikkan kemahiran yang telah Kak Tia terangkan tadi. Tapi sebelum tu, tadi Kak Tia kata hendak menerangkan tokoh-tokoh ilustrasi yang terkenal di negara kita. Cepatlah Kak Tia, ceritakan. Tak sabar rasanya. Eh, ingat rupanya. Kak Tia sangka Dijah dah lupa. Baiklah, Kak Tia kebetulan sebelum ni ada buat kajian mengenai beberapa tokoh ni. Hmm. Okey, jom tengok pada laptop Kak Tia. Wah hebat, hebat semua tokoh yang Kak Tia perkenalkan, Kak Kumnya Dija. Memang Dija tak sangka sejauh itu pencapaian pengilustrasi hmm. di negara kita. Kak Tia, doakan Dija pun boleh jadi seperti salah seorang ilustrator tadi tau. Sudah tentu Dija, Kak hmm. Tia akan selalu doakan yang terbaik untuk adik akak ni. Namun dalam masa yang sama, kenalah usaha keras dan tidak jemu mencari ilmu, jangan putus asa. Baik, Kak Tia, baik. Dija akan berusaha dan bersemangat. Bagus. Sekarang, Dija sudah jelas dengan apa yang dikatakan sebagai ilustrasi ni, Kak Tia. Sudah tentu selepas ni, Dija akan praktik semua tips dan panduan yang Kak Tia turunkan hari ini. Tak sabar rasanya nak buat ilustrasi yang baru. Kali ini, pastinya Dija akan mengikut semua langkah-langkah penjanaan idea bergambar sebagaimana yang Kak Tia sarankan. Bagus, Dija. Yang penting hmm. kita belajar dan terus belajar. Teruskan berusaha.